Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Selawat serta salam Atas Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Juga atas ahli keluarga baginda Para sahabatnya dan para pengikutnya Sehinggalah ke hari kiamat Alhamdulillah pada pagi ini kita akan sambung bacaan kita dari surah Al-Hijr bermula dari ayat 20. 22 belum lagi tak ada ni belum saya okey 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 ni ada <coughs> <tong malah> Baik. Bermula surah Al-Hijr bermula dari ayat 22. <tong> A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وارسلنا الرياح لواقح فانزلنا من السماء ماء فاسقيناكم فاسقيناكموه وما انتم له بخازنين وانا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم انه حكيم عليم ولقد <applause> خلقنا الانسان <الدخل> من صلصال <الدخل> من حما مسنون والجن خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون <applause> فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فسجد الملائكه كلهم اجمعون الا ابليس ابى ان يكون مع الساجدين قال يا ابليس ما لك الا تكون مع الساجدين قال لم اكن لاسجد لبشر خلقته من صلصال من حما مسنون قال فاخرج منها فانك رجيم وان عليك اللعنه الى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لعلي ان عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَانٌ إِلَّا مَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْغَاوِينَ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Segala puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan pemilik sekalian alam beriman, serta salam atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya Sehinggalah ke hari kiamat Alhamdulillah Baik, menyambung kita bacaan dari surah Al-Hijr ayat 22. Iaitu berkaitan dengan nikmat-nikmat yang Allah Azza wa Jalla kurniakan kepada kita sehingga kita mensyukurinya dan merasakan kita ni hamba dan dialah Tuhan. Firman Allah Subhanahu wa taala wa arsalnar riyaha lawaqih. Dan telah kami tiupkan angin Lawaqih untuk mengahwinkan Iaitu menggiring awan dan mengumpulkan air Iaitu Allah Azza wa Jalla kata Dialah yang telah menciptakan atau meniupkan angin Lalu awan daripada awan-awan kecil tu Akhirnya bercantum, bercantum, bercantum Jadi awan yang besar Siapa yang boleh kumpulkan air di langit Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala Tiada siapa yang boleh mengumpulkan air di langit Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala Baik, jadi Allah subhanahu wa ta'ala Sebut di sini antara fungsi angin Antara fungsi angin ialah Supaya menyantumkan awan-awan. Fayam tali umaan kata al sehingga dia dipenuhi dengan a air. Liqah ni talqih ni biasanya kita guna untuk kawin. Kalau pokok kurma benih kawin dengan benih maknanya jadilah buah. Dia panggil talqih. Lawaqihani maknanya Allah kawinkan awan kecil dengan awan kecil jadilah awan awan besar ha, jadilah awan yang mengumpulkan air fa anzalna minas sama lalu kami turunkan dari langit ma'an air hujan jadi awan tu sendiri adalah tanker lah tanker kalau kita nak pindahkan air daripada laut, wak, mari ke darat ni lagu mana? Oh jenuh nah, Nak kena bawa tu Tapi Allah Azza wa Jalla Dia guna pengangkutan udara Wah itu hebat Kita ni duk guna pengangkutan darat ya. Lama saya duduk belajar di Madinah dulu Air zam-zam daripada Mekah Bawa ke Madinah Guna lori tangki Tangki-tangki minyak macam pak kita ni Dia jadi tangki air kat sana Jadi bawa isi air-air zam-zam Bawa isi air zam-zam bawa Paling-paling mungkin buat projek pengairan Daripada sana sampai masuk Paik sampai Tapi setakat ni masih lagi bergerak lagi Tanker-tanker tu Dan nak sebutnya Kita ni paling-paling tinggi nak pindah air Guna paik lah. Ataupun kena lori tanker Tapi Allah Azza wa Jalla air ni Salah satu daripada Keagungan Allah Azza wa Jalla Dia pindahkan air ni Dengan awan dan awan tu ditiup pula oleh angin dibawa ke mana tempat yang Allah kehendaki cuma kita je kita tengok kita tak perasan kita tak perasan ada orang ambil gambar video selama satu bulan kau tak ingat satu bulan kau lepas tu dia pun cepatkan ambil satu bulan dia buat cepat sehingga dalam satu Berapa minit tau dalam satu klip dia tu Boleh tengok pergerakan awan ni dalam masa sebulan Dalam masa dua minit ke tiga minit Jadi bila kita tengok tu Sama seperti lori taki buat keluar hari Awan tu cantum-cantum jadi gelap Dia pun bawa pergi satu tempat Dia pun curah air tu tu Lepas tu putih clear balik Dia pun pergi awan Pergi sedut air lain pula Air lain pun marilah berlakulah kita kata dalam proses sains dia panggil apa? Eh? Peruapan air ni daripada ya? daripada ha? daripada laut kena haba, daripada haba tu naik uap sampai ke awan. Awan ni pula bawa pergi ke gunung, kena pula puncak gunung, kemudian turun hujan. Masuk ke dalam sungai, turun masuk ke laut balik. Itulah putaran kitaran dia. Kita ngaji gitu. Tapi yang kita tak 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 detailkan di mana dia nak turun. Berapa banyak dia nak turun. Selama mana dia nak turun. Ada hujan awan tengok mari kat sini tiba-tiba tak hujan. Dia pergi hujan tempat lain. Kemudian ada pula hujan, dia turun sini sekejap, kemudian dia pun pindah, pergi Lebak pula tempat lain Jadi kadar mana dia nak turun Ada hujan rintik-rintik Ada hujan lebak sangat sampai banjir Siapa yang tentukan semua tu Kita boleh kata ini adalah ekosistem bumi Laut meruak Nampak ke awan Awan pula pergi terbang jatuh Itulah kitaran Tapi yang kita tak detailkan ialah eh, Bila dia nak turun Di mana dia nak turun Banyak mana dia nak turun Itu semua adalah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah Azza wa Jalla mengingatkan kepada kita akan nikmat ini. Supaya kita sebagai hamba bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. <tik> Fa asqainakumuhu lalu kami beri kamu minum dengannya. Kami bagi kamu minum dengan dengannya. Baik, maknanya <tik> Daripada air yang bersih itu Boleh dia diminum Dan ini adalah nikmat yang Allah Azza wa Jalla Kurniakan kepada hamba Dalam firman yang lain Allah Ta'ala sebut Afara'aitumul ma'alladhi tashrabun Surah Al-Waqi'ah Ayat 68 Afara'aitumul ma'alladhi tashrabun Tidakkah kamu melihat Apakah kamu melihat kepada air yang kamu minum a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al munzilun kamukah yang turunkan dia dari awan ataupun kami yang turunkan jadi Allah Azza wa Jalla bagi tahu kepada kita nikmat air yang kita minum tu ada kaitannya dengan hujan. Allah tapis air-air yang mana kotor, ne, guna proses, gak pakai, Uh, kalau air tu reverse osmosis eh air itu dia suling air tu bahasa kita lah daripada air garam daripada air kotor di bumi ni air apa sehingga manusia ni sudah ada proses penapisan air semula jadi untuk digunakan kita minum mana dia proses dia awan tu sebagai tapisan air. Yang naik ke udara hanyalah air-air bersih disimpan di dalam awan kemudian Allah siram pula ke mana-mana tempat sehingga manusia kalau dia tanda air itu maka air itu boleh untuk dia minum. Tak cukup dengan tu air ini pula meresap ke dalam tanah. Meresap ke dalam tanah mengalir pula dalam saliran-saliran saliran yang Allah Taala jadikan di bawah tanah. Di bawah tanah tu ada berselirat saliran air mata-mata air. Sehingga air yang keluar daripada tu sudah pun ditapis oleh tanah-tanah. Lalu bila dia naik ke saja tergali perigi ke apa, air tu boleh diminum. Semua ni adalah nikmat. Sebab itu apabila kita baca dalam kitab Talbis Iblis. Orang kata kepada Al-Imam Hasan Al-Basri, ada seorang pemuda, orang sufi yang dia menolak makanan makanan yang indah yang sedap. Lalu orang tanya, kenapa kamu tak makan makanan yang sedap? Dia kata aku bimbang kalau aku makan makanan yang sedap, aku tidak mampu mensyukurinya. Ah, ayat-ayat sufi biasa lagu tulah. Aku tak mampu untuk mensyukurinya. Kata Al-Imamul Hasanul Basri, kalau tak silap saya daripada pada Imam Hasanul Basri, apakah dia mampu mensyukuri nikmat air sejuk kalau itulah alasannya nescaya tak sami minum air. Pasal apa? Nikmat air sejuk tu hak paling besar tu pun kita tak mampu nak nikmat nak mensyukurinya. Karena tanpa air yang Allah Taala turunkan kepada kita, nescaya bumi ni akan tandus. Binatang juga akan kehausan. Pokok-pokok akan mati kekeringan dan kita juga akan berada dalam keadaan dahaga yang memudaratkan. Ini nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita. Lalu bila Allah Taala sebut, kita kena syukur. Air itu sebesar besar antara nikmat yang paling besar ialah air yang kita boleh minum. Cuba kalau kita ke hospital, eh? kalau tak boleh minum air, doktor masuk drip lalu. Dia tanya, boleh makan tak boleh minum? Boleh minum. Tak boleh, kalau tak boleh, cucuk-cucuk lalu. Tapi kalau boleh minum, alhamdulillah. Minumlah air sikit-sikit pun tak apa Ada air dalam tubuh tu Alhamdulillah Baik Fa'asqainakumuh Allah Ta'ala bagi kamu minum dengannya wama antum lahu bi khazinin Dan tidaklah kamu baginya Orang-orang yang menyimpan Yang simpan air itu dengan Tangan kamu Wama antum lahu bi hafizin Bal nahnu nunzilahu nunziluhu wa nahfazuhu alaikum wa naj'alahu ha? uh, mu'inan wa yanabi'a fil ard walau sya'a la agharahu la dha, wa dhahaba bihi ni Allah Taala yang simpan kita tak pegang pun tak simpan pun air kalau lah kita nak kena jaga simpan air Ooh, letih kerja di bekalan air selangor ni, ni. Air Selangor ke air Kelantan ke indah water ke. Indah water air ni, air kumbahan. Tapi dia tak tapi-tapi dia lepas Lepas dia bersih tu dia boleh lepas kan. Kombain semua sekali tu nak dapatkan air bersih tu. Tapi Allah Taala dah buat sistem bumi ni elok dah. Ni cuma manusia yang melakukan kerosakan. Dia campur toksik lah, dia campur benda-benda tak baru dalam sungai dan sebagainya. Padahal kalau kita itu Allah Rasa nak pergi balik ke Balkan Tengok nak Balkan wahai dia bersih je Tidak Tidak Tak Tidak. Waktu saya pergi Bosnia tu Berti mana-mana sungai boleh minum air Minum je air Air jenis tak jenis Allah Akbar. Cantiknya kita tengok Ni Mata air-mata air yang indah Bila kita tengok tu Allah inilah sebenarnya nikmat Ni Cuma kita manusia ni dia rosakkan benda yang Allah Ta'ala buat Kita tengok air kita lah ni Kalau pergi ke sungai Cuba tanya sungai mana yang jernih neh Sungai mana yang jernih Kena pergi cari dalam bukit tu baru jumpa Kalau mari kat sungai depan kita ni hmm, Tak ada tu <coughs> Sungai Gombak lah sungai Gombak lah ne? Ha, Sungai busu Jadi Teh susu dah kalau kita balik kampung, lalu sungai Pahang, lalu sungai Kelantan. Gitu Kalau tanya orang tua dulu, tanya mak tanya ayah dulu kan. Macam mana sungai Kelantan? Oh, dia kata. Dulu kita duduk atas tebing tu, kita boleh tengok ikan dekat dalam. Ha, oh, boleh berenang mandi ke apa. Tapi lah ni tengok teh susu belakang. Pasal apa? Pasal manusia dia lari daripada Dia yang merosakkan Padahal Allah Ta'ala jadikan Sudah sempurna Tinggal manusia ni kalau kira Hidup ni ibadat Cari rezeki tu. Cari rezeki, cari tu, cari ni Kemudian banyak kesibuk dengan ibadat Tapi kita ni Banyak dah dunia kita ni Dia taruh situ, potong bukit tu Potong bukit ni, air tu air Siapa terpaksa lah pula beli kawai lah ha, nah, Kuku lah Penapi hai lah. nah. Pelik tak? Kita yang kotor kita pula tapi Padahal kalau kita tak kotor Masalahnya gitulah manusia Baik Kembali kepada asas Maknanya apa? Allah Azza wa Jalla Telah memberikan kepada kita Nikmat yang sangat banyak kita tak simpan pun air tu Kita tak tapis pun dia Tapi Allah Azza wa Jalla Dia buat untuk kita Untuk manusia Dia saring, dia suling air laut Dia suling air sungai Dia suling air longkang Kemudian naiklah wap-wap ni ke udara Kemudian disimpan dalam awan eh, Awan tu pula Bercantum antara satu sama lain ditiupkan angin kepada man, tempat mana yang Allah Azza wa Jalla kehendaki lalu diturunkan kepada makhluk-makhluknya Bagi siram pokok-pokok siram binatang-binatang siram bagi siraman kepada manusia sehingga akhirnya bumi ini terjaga dengan ekosistem yang telah Allah Subhanahu wa taala jadikan aneh kalau manusia tu dia sedar tentang ekosistem ini tetapi dia lupa kepada Empunya yang telah mengatur dan menyusun semua kejadian ini Tidak lain dan tidak bukan Iaitulah Allah subhanahu wa ta'ala Lalu kita sebagai hamba Wajib Sangat-sangat wajib Bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dari sekecil-kecil nikmat Sehinggalah sebesar-besar ni'mat Dan sesungguhnya Seandainya Allah Azza wa Jalla Tidak menjadikan demikian Nasaya payah untuk kita untuk Minum dari air yang bersih Ini air yang bersih Baik Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala masukkan atau sebut lagi nikmat yang seterusnya. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu al-warithun dan sesungguhnya kamilah yang yang menghidupkan dan kamilah yang mematikan dan kamilah yang mewarisi sekalian makhluk yaitu menghidupkannya semula Allah Azza wa Jalla menceritakan tentang kekuasaannya yang seterusnya dalam menghidupkan dan dan mematikan bahawa setiap yang ada di dalam dunia ini dari kehidupan semuanya datang dari Allah Subhanahu wa taala tidak ada sesuatu pun yang boleh menghidupkan melainkan Allah kalau orang kata manusia ni jadi daripada sekeping daging baik ambil daging satu jadikan dia sebagai manusia kita akan buntu kalau kita kata apa eh Sesungguhnya buah manggis ke buah mangga ke jadi daripada putik dia yang ha kecil tu. Baik kita kata potong putik tu ha simpan dalam peti. Kita tengok bila dia nak jadi buah mangga. Tak jadi dah. Tidak ada yang menghidupkan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan. Semua manusia ni dia jarang berfikir tentang Tuhan. Dia tidak diajak, dia meninggalkan berfikir tentang Tuhan. Kalau boleh tak nak fikir. Kita fikir apa? Kita fikir urusan kita lah ni. Macam mana kita nak periksa biar berjaya? Macam mana kita nak dapat A? Macam mana kita nak masuk universiti? Macam mana kita nak kerja? Macam mana kita nak berniaga? Macam mana kita nak makan? Berfikir tentang dunia. Allah Taala kata apa? وَابْتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا Cari urusan akhirat, jangan lupa urusan dunia Berfikir tentang akhirat, berfikir tentang Tuhan, berfikir tentang kejadian yang begitu complicated ini Begitu apa? sophisticated pun ya Nak kata begitu canggih, kompleksnya kejadian ini semua ni mesti kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kita kata berfikirlah tentang Tuhan. Ni, berfikirlah tentang Tuhan. Dialah yang menghidupkan. Dialah yang mematikan. Dan dialah juga yang membangkitkan kembali. Wa nahnu al dan dialah yang mewarisi sekalian makhluknya bererti makhluk itu akan kembali kepadanya na wa ilaihi yurja'un makhluk itu akan kembali kepadanya dan Allah Subhanahu wa taala kata walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustakhirin dan benar-benar kami tahu orang-orang yang terdahulu daripada kamu dan benar-benar kami tahu orang yang terkemudian bererti daripada Nabi Adam alaihi salam sehinggalah manusia terakhir yang mati dalam dunia ini semuanya berada dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tidak dapat lari daripada Allah. Nak lari ke mana? Tak ada tempat yang paling selamat melainkan melarikan diri kepada Allah sendiri. Fafirru ila Allah. Kalau nak lari daripada azab Allah larilah kepada Allah. Tidak ada yang tempat yang lebih selamat dari azab Allah melainkan berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lain daripada Allah, Tuhan yang Maha Berkuasa tidak mampu untuk menghalang daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Makhluk yang hidup pun tak mampu, apatah lagi patung-patung yang tidak hidup, kaku, pekak, buta dan tuli tidak memiliki apa pun manfaat bagi kehidupan mereka sendiri apatah lagi nak memberi manfaat kepada oranglah, orang lain. Jadi kita kata berfikirlah tentang <tuh> Tuhan yang Maha Agung. Baik Allah Subhanahu wa taala kata lagi, "Wa laqad khalaqnal in wa inna rabbaka huwa dan sesungguhnya dialah Tuhanmu dan dialah yang akan mengumpulkan mereka. Wa inna rabbaka huwa dan sesungguhnya Tuhanmu dialah yang akan mengumpulkan mereka yakni membangkitkan mereka di hari akhirat wa in innahu hakimun alim dan sesungguhnya dia maha bijaksana dan maha mengetahui keadaan sekalian makhluknya jadi Allah ingatkan nikmat itu kepada kita bahawa dia Tuhan kita hamba dalam banyak-banyak ayat ni akan ulang banyak ayat ni pasal apa nak suruh manusia ni ingat tolonglah ingat kepada Tuhan hmm. hak nabi paling bimbang dunia ni bila kita diberi kesenangan kita lupa kepada Tuhan kita lupa dah kepada Tuhan celah nilah di saat kena covid-19 ni kita dok bimbang masker tak ada Hand sanitizer tak ada Go tak ada Go ni tak ada Lagu mana tu lagu mana ni Semua tu asbab kita kata Bukan kita tak perlu ambil juga Ambil Orang suruh cuci tangan Cuci tangan Tutup muka Tutup muka Semua langkah-langkah pencegahan Yang kementerian kesihatan Pagi tahu pelbagai panduan Sampai semalam mufti, mufti Menteri agama dalam ni Dulu mufti Menteri agama dia bagi tahu dah. Pertama khutbah Jumaat dipendekkan. 15 minit cukup. Pasal apa? Hari ni berkumpulnya orang ramai. Yang kedua, kalau orang tu sakit tak perlu datang solat Jumaat. Tak perlu datang. Kalau orang kuarantin tak perlu datang. So soleh mana pun dia Ay, Aku tak boleh Kena pergi solat Jumaat Jangan pergi Pasal apa? Nabi SAW kata Siapa yang makan bawang putih nah, Jangan mari solat di masjid Pasal apa? Dia memiliki sesuatu yang memudaratkan orang di surau Atau di masjid Apa dia? Bau yang tidak menyenangkan Jadi maksud Nabi siapa makan jangan mari ke masjid berarti kita faham kalau nak mari ke masjid jangan makanlah bawang tu. Nah, kita ni dengan azab makan bawang. Pasal apa Tak usah pergi masjid. Terbalik pula. Makan untuk tidak pergi masjid. Nabi bagi tahu tu lebih kurang maknanya kalau nak pergi masjid janganlah makan. Jadi kalau bawang putih pun dilarang Memberikan kemudaratan kepada orang yang datang surau dan masjid Padahal mudarat dia hanya pada bau Apatah lagi pada penyakit yang boleh memberikan kemudaratan yang lebih besar Sampai boleh menyebabkan kematian Maka orang-orang yang ada sakit ni Digugurkan padanya Salat Jumaat Hak oh, sakit gini lah Tapi jangan pula dia ambil Oh Mu. mufti kata lagu tu Hari ni cikgu saya sakit kuku Jadi tak pergi solat Jumaat Itu ah, sakit lain Yang tu tak mengganggu orang ha. Ah, cikgu saya sakit hati lah Tak boleh jumpa dengan dia tu uci. Sakit hati tak masuk Nak Kena pergi solat Jumaat Ni maknanya Siapa yang kena COVID-19 ni Ni Coronavirus ni sampai tahap dia kena kuarantin ke duduk di rumah je jangan pergi solat. Kalau solat Jumaat tak kena pergi, solat fardu pun lagu tu juga. Jangan solat fardu pun lagu tu juga. Duduk di rumah tu dagalah. Kalau Allah berkehendak. Cuma apa yang kita kata semua tu langkah pencegahan. Tapi jangan dilupa yang nombor satu lebih tinggi daripada segala langkah tu apa dia? Allah Azza wa Jalla Dialah yang memberi sakit Dan dialah yang memberi sembuh Tidak akan berlaku Sesuatu penyakit Melainkan dengan izin dari Allah Subhanahu wa ta'ala Walaupun kita kata Manusia ni ha, Boleh memindahkan virus tu Daripada orang kepada orang kepada orang Tapi kita pun tak tahu Orang mana tak tahu kita ni Jumpa orang tu orang ni tak tahu Tak no. Orang hak bawa sendiri pun dia tak tahu. Khabar-khabar balik daripada istimewa baru tahu. Oh, ada orang kena di Brunei seorang. Kemudian sampai sembilan orang. Raja Abu panggil balik habis lima ribu panggil. Tapi lima ribu ni tak sakit apa. Dia pun pergi bertebaran pula ke mana-mana. Jadi dalam sampai satu tahap. Tidak ada yang boleh menyelamatkan kita melainkan Allah Itu yang kita kena tahu dan itulah kita senantiasa ingat Jadi sebab itulah banyakkanlah berdoa kepada Allah Terutama hari ini hari Jumaat Agar pertama Allah selamatkan kita Daripada penyakit-penyakit Allahumma inna na'udhu bi Baras Penyakit kusta Wal junun Wal judham Gila dan penyakit-penyakit berat Wa min sayyi'il asqab dan penyakit-penyakit yang buruk minta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Baca juga doa Allahumma afini fi badani ya Allah sejahterakanlah sihatkanlah aku pada tubuhku wa afini fi sam'i sihatkanlah aku pada pendengaranku wa afini fi basari sejahterakanlah aku pada penglihatanku la ilaha illa anta minta juga bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama dengan nama Allah yang tidak boleh memberikan mudarat sesuatu pun di langit dan di bumi melainkan dengan izin Allah wa huwa samiul alim dan dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui kita baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq Aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna Daripada keburukan yang dia ciptakan Kita minta Allahumma inni as'alukal al afwa wal afiyah Fi, fi dunya wal akhirah Ya Allah, afiatkanlah aku kesihatanku Dunia dan juga akhirat Banyak doa-doa yang Allah Ta'ala Ataupun Nabi SAW ajarkan kepada kita Yang kita penting kena tahu Apa pun yang berlaku Nombor satunya adalah Allah subhanahu wa ta'ala Ni Kalau pun dia berlaku Kita dah sebut semalam Empat kategori orang yang menerima Musibah Jangan marah Pertama ada orang tak puas hati Yang kedua ada orang sabar Yang ketiga orang yang redha Dan yang keempat Orang yang bersyukur Andai berlaku apa-apa pun Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla menjadikan kita dari kalangan hamba yang bersyukur dan kita kata alhamdulillahi ala kulli hal segala puji bagi Allah dalam setiap perkara yang berlaku cuma macam saya sebut tadi biarlah Allah menjadi yang pertama di hati kita bila ada je musibah nombor satu sebelum doktor sebelum pakar tu sebelum pakar ni ya Allah selamatkanlah kami Minta dengan Allah subhanahu wa ta'ala kerana dialah penguasa, pemilik, pentadbir bagi sekalian alam. Ingatlah Allah, eh fadhkuruni azkurukum kata Allah. Washkuruli wa la takfurun. Ingatlah aku kata Allah, nescaya aku ingat kepada kamu dan bersyukurlah kepadaku jangan kamu ku kufur. Baik, kita berhenti setakat tu pada hari ini. Kita akan sambung pada ayat yang ke-26 ada minggu hadapan insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh